kata sembuhkan, katakan sekarang sudah malam, saya nak tidur. So saya boleh sembuhkan sedikit air, biar bunga tu tutup dengan perlahan. Selepas tu kita boleh cakap, okay, good night to my little pet. And then untuk yang hari yang kemudian bila bangun, bunga tu sudah mekar lagi. So itu macam kita punya peliharaan yang terbaru. So besok kita boleh cakap, hi, good morning, wow, happy sunshine day, macam tu. To my little pet. Hi, good morning. Wow, happy sunshine day. Happy sunshine day.